pressure sequence valve, injap turutan tekanan. Saya ambil liter yang paling mudah untuk menerangkan kepada anda semua bagaimanakah cara injap turutan tekanan ini berfungsi. Di sini ada single acting cylinder, silinder satu tindakan. Di bawah ni sumber udara termampat. Saya set pada 7 bar dia punya nilai tekanan. Di sini one way flow control valve, injap kawalan aliran satu arah, di mana aliran dari bawah ke atas dikawal oleh restrictor ini, manakala aliran arah ke bawah tidak dikawal lah. Aliran ke bawah free flow, udara tidak melalui restrictor tetapi melalui check valve secara free. Okey, dalam kotak bergaris putus-putus inilah pressure sequence valve, gabungan di antara DCV directional control valve 3/2, single pilot, panduan udara tunggal, dan return spring, balikan spring. Dan ini adalah pressure control valve. Jadi diletakkan dalam satu kotak. Okey, gabungan dua komponen ini membentuk pressure sequence valve. Jadi dalam pada initial state, pada keadaan awal, keadaan asal, okey, seperti mana dalam gambar inilah, dalam data ini, di mana udara pada sumber akan keluar. Okay, ini simbol bagi service unit. Simbol dipanggil simbol simplified. Okay, simbol ini kalau ditanya dalam soalan, jangan lukis gambar ini, jangan lukis simbol ini, lukis simbol service unit yang satu lagi tu, yang detail, yang ada 3 komponen, FLR filter, lubricator dan juga regulator. Jangan lukis yang ni. Yang ni hanya mewakili sajalah, simplified. Jadi ini simbol bagi sumber udara termampat. Saya set pada 7 bar. Okay, katalah saya set pada 7 bar. Udara ni akan keluar melalui tiub ini. Okay, sampai di simpang ini. Okay, simpang 3 ini, udara, okay, sebahagian udara akan pergi terus, okay, dan masuk ke DCV 3/2 ini dan di blok, okay, disekat di sini. Okay, dan ada juga sebahagiannya, okay, terbahagi sini. Okay, udara tadi akan pergi dan masuk ke pressure control valve, okay, di sini. Okay, apabila udara yang terbahagi di sini, okay, dia bergerak pergi ke pressure control valve, dia akan disekat, dia tak lagi mana-mana. Okay, dia disekat di sini. Dan pada simpang ini juga sebahagian udara, okay, apabila udara dah penuh di sini, tak boleh ke mana-mana dah, di sini disekat. Okay, pada simpang ini pun dah penuh dan disekat di sini. Jadi udara yang seterusnya tadi akan berangsur-angsur naik, okay, pada laluan ini dan melalui restrictor, okay, flow control valve. Okay, flow control valve ni kita boleh ubah sama ada flow tadi laju ataupun perlahan. Dia punya flow rate tadi tinggi ataupun rendah, kita boleh kawal menggunakan adjusting screw. Okay, kalau kita longgarkan adjusting screw, maksudnya kita besarkan laluan, maksudnya flow rate lebih tinggi, dan sebaliknya lah. Okay, jadi apabila udara naik, okay, melalui one way flow control valve ni, okay, dia terus dan masuk, okay, pada bahagian sebelah sisi ini pada pressure sequence valve. Okay. Jadi untuk menjadikan silinder ini extend,
mestilah ada udara yang masuk pada silinder. Okey, udara mana yang perlu masuk pada silinder? Udara pada sumber inilah, udara pada sumber ini. Jadi untuk membolehkan udara pada sumber ini melepasi DCV dan keluar pada DCV, mestilah DCV ini aktif ataupun change dia punya state. Okey, initial state dia perlu change, maksudnya kotak ini akan berganjak duduk sinilah. Jadi macam mana kita nak aktifkan dia? Okey, di sini panduan udara, mesti ada isyarat udara di sini. Jadi udara sini perlu menolak mengaktifkan valve ini. Macam mana dia nak aktifkan? Tekanan udara sebelah sini mestilah lebih tinggi pada tekanan yang ada pada balikan spring ini. Tekanan di sini mesti lebih besar. Okey, mesti lebih besar. Jadi okey, di sini pun ada spring. Okey, ada spring. Jadi udara yang tekanan udara pada bahagian ini okey, mestilah mencapai tekanan 5 bar. Okey, tekanan tadi pada mulanya bermula pada sifar dan meningkat. Apabila cecah 5 bar, arrow ini akan shift. Arrow ini akan shift naik pada kedudukan ini dan udara yang disekat pada bahagian ini tadi boleh dibenarkan mengalir. Mengalir dan seterusnya memberi signal pada sisi DCV yang ni lah. Jadi apabila cukup tinggi isyarat sini dan tekanan pada bahagian tepi ini boleh mengatasi return spring ini, maka DCV ini akan change dia punya state. Okey, kalau di sini close, dia akan open dan udara daripada sumber tadi akan dibenarkan keluar, seterusnya masuk ke silinder dan menolak piston untuk extend. Okey, jadi di sini bagaimana DCV 3/2 ini diaktifkan merujuk kepada setting. Dia punya tekanan yang kita set di sini. Berapa tekanan, semakin besar tekanan yang perlu diatasi oleh tekanan udara ini, maka lebih lambat untuk pressure control valve ini aktif. Sebaliknya kalau kita set daya spring ini lebih rendah, dia punya kekerasan dia, maka daya ataupun tekanan yang perlu diberikan oleh udara di bawah ni lebih rendah, maka lebih cepatlah untuk DCV ni akan aktif. Sebab udara yang masuk pada pressure control valve ni lebih cepat dan lebih cepat juga tekanan udara di sini bertambah nilainya lebih cepat. Lebih cepat untuk tinggi dan boleh mengatasi tekanan pada return spring ini. Sekarang lihat bagaimana saya melukis litar pressure sequence valve dengan menggunakan software Fluid Sim, dan kita boleh tengok bagaimana litar ini berfungsi sebagai pressure sequence valve.
Berikutnya, time delay valve. Gambar rajah ini menunjukkan lita pneumatik yang berfungsi sebagai time delay valve, injap lengah masa. Okey, di manakah injap lengah masanya? Okey, di dalam kotak yang bergaris putus-putus inilah. Jadi pada rest state, okey, pada keadaan rehat, silinder adalah dalam keadaan retract dan spring pula berada dalam keadaan tergang. Okay, lita ni sebenarnya sama sahaja dengan lita kawalan single acting silinder secara indirect. Okay, secara indirect ataupun indirect control seperti mana yang saya tunjukkan sebelum ni lah. Okey, kenapa indirect? Sebab ada satu DCV di sini. Okay. Jadi kalau lita yang biasa tu, okay, lita yang saya tunjukkan sebelum ni, lita kawalan single acting cylinder indirect control, apabila kita tekan push button, silinder ni terus extend. Okay, serta-merta. Apabila push button dilepaskan, serta-merta silinder retract. Okay, jadi dalam lita ni kita nampak di sini ada tambahan dua komponen di sini. Okay, jadi gabungan di antara komponen yang kita baru tambah ini dengan DCV ini, ianya membentuk suatu valve yang baru, iaitu time delay valve. Jadi apa yang menyebabkan ataupun membolehkan delay di situ? Sebab di sini kita ada timer. Okey, seolah-olah dua komponen ini membentuk timer lah. Okey, timer, iaitu gabungan one way flow control valve dan juga ini namanya air pressure reservoir. Okey, tangki tekanan udara. Okey, tangki simpanan udara termampat lah. Jadi pada port udara ini, okey, pada port ini udara memang sentiasa ada lah. Okey, udara pada sumber ni memang sentiasa ada dalam port ini, tetapi ianya disekat lah di sini. Okey, di blok di sini. Okey, jadi ianya tunggu masa saja. Okey, udara ini tunggu masa saja untuk melintasi DCV dan keluar pada DCV terus masuk ke silinder. Okey, jadi udara di sini sentiasa ada. Okey, sama juga dengan udara pada bahagian ini. Pada port ini, pada push button juga sentiasa ada. Okey, sebab memang telah tersedia tersambung pada sumber. Jadi pada initial state, okey, pada keadaan awal, udara daripada sumber dan udara pada sumber sebelah sini dua-duanya disekat. Okey, apabila push button kita tekan, bila push button ini kita tekan, okey, udara akan melalui restrictor ataupun flow control valve ni. Okey, akan melalui flow control valve. Okey, dan seterusnya udara tadi akan memasuki reservoir ataupun tangki. Okey, kesemua udara tadi akan masuk tangki. Okey, akan masuk tangki. Okey, di sini kita panggil tangki ni reservoir ni charging. Okey, charging maksudnya udara masuk dan tekanan udara di dalam reservoir ni akan terus meningkat. Okey, akan terus meningkat. Jadi kadar reservoir ni di-charge, okey, kadar reservoir ni di-charge bergantung kepada adjustment pada restrictor ni. Okay, restrictor. Kalau kita longgarkan skrunya, kadar chargingnya lebih cepatlah. Okay, sebab lebih banyak udara yang masuk pada satu masa dan sebaliknya lah. Jadi apabila tekanan dalam reservoir ni cukup tinggi, apabila tekanan dalam reservoir ni cukup tinggi dan melebihi
tekanan pada spring ini, melebihi tekanan pada spring, maka DCV ni akan change state. Akan berubah dia punya keadaan dia. Kalau asalnya close, dia akan open. Kotak ini akan berada di sinilah. Jadi udara yang disekat tadi akan dibenarkan mengalir terus masuk ke silinder. Jadi silinder akan extend. Akan extend. Apabila push button kita lepaskan, jadi keadaan push button ni kembali seperti gambar rajah ni lah. Maka udara dalam reservoir tadi akan dilepaskan. Akan dilepaskan ke exhaust. Pada masa udara dalam reservoir ni dilepaskan, udara tidak lagi melalui restrictor ini, tetapi sebaliknya udara akan melalui check valve. Free flow. Bergerak secara bebas tanpa halangan. Kalau dia pergi ke sana tadi, dia melalui flow control valve ni. Tapi apabila untuk exhaust, apabila udara dilepaskan daripada reservoir, udara akan melalui check valve secara free flow dan terus dilepaskan ke exhaust. Jadi apabila ini berlaku, tekanan pada sebelah sini tadi akan semakin berkurang. Semakin berkurang. Jadi tekanan spring dapat mengatasi tekanan sebelah sini yang semakin berkurang, maka DCV ini akan kembali change state. Keadaan ini akan kembali bertukar kepada kedudukan seperti initial tadilah. Maka spring yang berada dalam silinder tadi akan menolak piston kembali ke kedudukan initial tadi. Keadaan retract, dan udara yang telah terisi dalam silinder tadi akan ditolak semula dan keluar melalui exhaust. Jadi di sini timer, timer sini, unit ini, timer ini, iaitu gabungan one way flow control valve dan juga reservoir ni, bergantung kepada restrictor. Jadi nak delay tu lama atau sekejap bergantung pada restrictor, bergantung pada kadar di mana reservoir ni di charging. Udara dimasukkan ke reservoir. Kalau restrictor ini kita laraskan supaya flow rate rendah, maka delaynya lebih lama. Dan sebaliknya lah. Seterusnya, tengok bagaimana saya buat litar time delay valve menggunakan fluid sim, dan kita tengok bagaimanakah litar ini berfungsi